Salam sejahtera semua. Nama saya Nesri Jenwil, nombor kad matrik saya MS2509365501. Baik, hari ini saya akan menerangkan Tamadun China. Tamadun China ini merupakan salah satu tamadun yang terlama di dunia yang kaya dengan etika dan juga peradaban. Bukan itu saja, tamadun China ini juga menekankan tentang kejujuran, kesederhanaan dan juga nilai kekeluargaan. Asal budaya China ini dia berasal daripada peradaban di Sungai Huanghe ataupun Sungai Kuning. Bagi sudut peradaban pula mempunyai warisan bahasa, nilai yang kaya seperti sistem tulisan, seni bina, teknologi dan sebagainya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Hanafi bin Rahim, MS 24103141. Saya akan membentangkan tentang perbezaan tamadun Cina. Pertama sekali, dari segi agama dan kepercayaan, tamadun Cina mengamalkan ajaran Konfusianisme, Taoisme dan Buddhisme. Ajaran-ajaran ini menekankan keharmonian, moral dan juga keseimbangan dalam kehidupan. Yang kedua adalah sistem sosial. Masyarakat Cina mempunyai struktur keluarga dan hierarki sosial yang jelas berasaskan ajaran Konfusius. Setiap individu perlu menghormati orang tua dan patuh kepada pemimpin. Yang ketiga, dari aspek tulisan dan bahasa. Mereka menggunakan tulisan ideogram atau aksara Cina yang melambangkan makna, bukan bunyi. Tulisan ini kekal digunakan sehingga hari ini. Dan akhir sekali adalah sistem pemerintahan. Tamadun Cina mengamalkan pemerintahan beraja dan dinasti seperti dinasti Shang, Zhou, Qin, dan Han. Setiap dinasti memainkan peranan penting dalam pembangunan negara dan budaya Cina. Kesimpulannya, tamadun Cina menonjol melalui kepercayaan, struktur sosial, tulisan, dan sistem pemerintahan yang tersusun. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Al-Nasir bin Basir. Nomor matriks RSUN 250038. Pada hari ini saya akan memberikan topik berkenaan persamaan tamadun Cina. Pertama ialah berasal di lembah sungai besar, yaitu tamadun Cina berkembang di lembah sungai Huanghe, yaitu Sungai Kuning, yang juga digelar sebagai buayan tamadun Cina. Sungai ini menyediakan sumber air dan tanah yang subur untuk pertanian. Kedua tamadun ini bermula berkembang di kawasan lembah sungai yang subur karena keadaan geografi yang sesuai untuk pertanian. Kedua ialah mempunyai sistem pemerintahan yang beraja. Kedua tamadun ini mempunyai struktur politik berasaskan pemerintahan beraja dan birokrasi yang teratur. Ketiga ialah kepercayaan kepada kuasa spiritual dan agama. Agama dan falsafah merupakan tunjang penting dalam kehidupan kedua tamadun. Cina pula melahirkan Konfusianisme, Taoisme, dan Buddha. Ajaran ini menekankan moral, kesederhanaan, keharmonian dengan alam, dan tanggung jawab terhadap keluarga dan negara. Keempat ialah sistem sosial berhierarki. Kedua tamadun ini mempunyai sistem sosial yang tersusun mengikut lapisan status dan tanggung jawab. Di Cina, masyarakat dibagikan mengikut peranan sosial dan pencapaian di mana sarjana yaitu Shi dan bangsawan berada di lapisan atas, manakala petani, artisan, dan pedagang di bawah. Kesimpulannya, walaupun berbeza bentuk, kedua sistem ini menekankan kedudukan sosial dan tanggung jawab yang jelas dalam masyarakat. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Aung Suziman bin Aung Nuriman, nomor matriks MS 24103167. Baiklah, hari ini saya akan membentangkan salah satu tamadun paling berpengaruh dan berawal di dunia, yaitu tamadun India. Tamadun India bukan sahaja kaya dengan sejarah ribuan tahun, tapi juga terus mekar dan memberi sumbangan besar kepada dunia moden. Tamadun ini bermula di lembah sungai yang subur, yaitu lembah sungai Indus sekitar 2500 tahun sebelum Masehi. Disinilah lahirnya sebuah peradaban yang menakjubkan dengan bandar-bandar terancangnya yang terkenal seperti Mohenjo-daro dan Harappa. Masyarakatnya pada ketika itu sudah memiliki kemahiran yang tinggi dalam perancangan bandar, sistem saliran yang kompleks, serta jalinan perdagangan antara bangsa. Tamadun India adalah ibu kepada berbagai agama dan falsafah. Selain Hinduisme, ia juga merupakan tempat kelahiran Buddhisme dan Jainisme yang menyebarkan mesej anti keganasan, yaitu ahisma dan pencarian pencerahan dalaman.
Sumbangan tamadun ini kepada dunia amatlah luas, daripada seni bina, kuil-kuil purba yang mengagumkan, dan keindahan Taj Mahal sehinggalah kepada amalan yoga yang kini menjadi fenomena global untuk kesehatan fizikal dan mental. Secara ringkasnya, tamadun India adalah sebuah musik yang kaya dengan sejarah, falsafah inovasi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurajana binti Abdul Ajid, MS 241031537. Oke, saya ingin membentangkan 4 poin saya, yaitu persamaan tamadun India. Oke, India ini mempunyai persamaan tamadun dengan Cina, yaitu dari segi agama dan kepercayaan. Agama dan kepercayaannya adalah Hindu dari segi prinsip Dharma, Buddhisme dan Jainisme. Lepas itu kedua adalah kepentingan struktur sistem pemerintahnya. Oke, India ini sistemnya adalah sistem Varna ataupun kasta, manakala tamadun lain mempunyai hierarki yang tertentu dalam peranan individu dalam setiap masyarakat tuh. Lepas itu dia nih persamaannya dari penekanan nilai moral dan etikanya. India dan China nih menganggap nilai moral sebagai satu kejujuran, tanggung jawab dan keadilan dalam setiap negara. Seterusnya perbezaan tamadun India dari segi agama dan kepercayaan, yaitu agama Hindu, Buddhisme dan Jainisme, dan sistem sosial, yaitu sistem kasta. Seterusnya adalah tulisan dan bahasa yang menggunakan bahasa Barmi dan Sanskrit pada peringkat awal, serta sistem pemerintahannya. Sistem pemerintahan ini terdiri daripada kerajaan kecil dan empire besar seperti Maurya dan Gupta